بسم الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته آه. ما شاء الله لدي من كتاب الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين اللهم آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wasallam wa baraka. Alhamdulillahillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Oops. Sorry. Okay, kita uh, again I just jump straight to our discussion supaya kita tak bazir banyak masa dekat lain kan. I harap you guys uh, are on the right track, keep doing practices and then um perjumpaan kita dalam kelas macam ni online ataupun I think you know better to have rather than not to have kan walaupun mungkin tak fizikal uh, our focus will be on section C tetapi boleh kalau tanya soalan lain juga uh, in fact yang hari tu hati Adlina tanya kan uh, I haven't figured out I think that's one of the topics yang honestly Adlina I'm not very familiar with uh, partly my excuse would be sebab waktu I ajar PM sometime ago lah dekat Intech that topic tak sama so, ada tak keluar ataupun uh, not not A uh, Not an important part of the syllabus Tapi in your case Yang yeah, March and then last December Semua di, dia part yang penting lah So don't get me wrong So uh, I tak berapa uh, berani lagi nak nak Give my opinion on that But uh, I'll come back to you nanti InsyaAllah eh? And also the rest nanti yang uh, Tanya soalan insyaAllah kita cuba bincang Yang penting I believe Most of you if not all Sebenarnya uh, You know Satu ya on the right track And then last time Uh, you almost pass kan, so insyaAllah uh, yang penting uh, keep going lah, selagi ada masa ni kan uh, dan I tahu you ada paper lain juga eh? uh, so hari ni I nak start dengan, again I think uh, Danish Nisa, dan mungkin ada a few of your friends nak tanya soalan, eh? kita cuba bincang I, in this beginning uh, of the session, I would like to say that kalau apa yang I tak tahu, then I would just say I don't know, dan kita cuba figure out sama-sama, Eh, tapi uh, a few things first, nanti Danish mungkin boleh Uh, let me know juga exactly what we wanna do uh, but let me start also with uh, Nisa dulu eh Nisha and and the rest lah you guys kita cuba uh, apa eh share lah kan uh, apa issue yang ada dalam PMI apa yang i boleh tolong i tolong and things like that kan kita just nak maximize the likelihood of passing Okay. so soalan yang Nisa tanya ni bagus juga sebab i pun tak perasan yang sebab i sibuk dengan sbl <laughs> which is quite new to me dan you tahu SBL sangat susah kan. So, I pun tak mahir sangat. Madam Naziah lagi teror. Sebab so, dia dah ajar SBL kan. So, that is anyway Nak katanya, I tak perasan yang rupanya dekat Test reach pun dah ada pre-March 2023 mock exam. So, that's very generous of them lah kan. I think ACC lah to provide us with this. I'm not surprised kalau sebahagian daripada ni masuk dari exam. I'm not surprised. Right? It can be. Cuma kita tak nak lah fikir macam tu kan. Maknanya, Baca soalan ni je Soalan lain tak nak belajar Tak nak lah Cuma kalau tak keluar begini pun Mungkin Ada sedikit uh, You know like Tweaking Some changing of the questions But I am sure that There must be reasons Why they launch This pre-March 2023 More exam And Kita orang Islam kan Kita percaya kepada Rancangan Tuhan The fact that you guys rajin You datang kelas walaupun malam uh, Mungkin ada hikmahnya Salah satunya Oh kalau lagi tak tahu lagi kan Uh, tapi sekarang you tahu ada pre-March 2023 mock exam. Who knows that it will help a lot for you to pass the exam. I don't know. Again, I'm not question spotting here. Mana ada orang nak buat macam tu kan? Uh, tetapi, masa so saya takkanlah takkan lah sengaja leak the, the question. Nah, cuma, I believe there must be something that we can learn from here. So, apa soalan yang uh, Anissa tanya? Adalah soalan nanti nombor 8. Eh, tengok je. Menarik je eh, soalan tu. Dia buat item menung juga sekejap. Uh, in fact, bila tengok jawapan pun, memang... Uh, ada Cara at least But Let me come back to the answer tu later Tengok dulu soalan ni Dia macam, dia macam uh, Not really a specific topic in your PM <laughs> Tapi dia keluar something like this You pernah dengar lah all the terms you tu But before that can I check Because this is actually asked by Nisa So I'm, I'm, I'm really hopeful That Nisa is here Nisa ada kat sini tak? So saya nak jawab soalan Nisa ni Ada tak? Oh ada lah Ada sir, ada, sir. Alright thank you okay, good, Thank you Nisa So Nisa dan you guys pun nanti eh, You boleh tanya soalan Again our focus will be lebih on section C Tetapi kita cuba juga Kalau ada soalan-soalan yang uh, Section A dan section B, section B kan uh, You see Kenapa I prefer section C Sebab uh, bagi I explanation Lebih mudah Section C tu bila kita live macam ni Kalau soalan uh, Macam section B macam tu Uh, I boleh je hantar voice note ke Ataupun I reply dalam text kan uh, Walaupun still I prefer What we are doing now lah uh, So kita tengok soalan ni Dia kata uh, What is the sales revenue figure Which should be used When assessing company performance To one decimal place Soalan ni sebenarnya nak kita uh, Buat satu Kira-kira yang adil Uh, kita nak compare performance kita yang kita target Dengan performance yang betul-betul berlaku In a way macam variance lah tapi soalan ni bukan soalan cari variance Soalan just kata cari satu figure Yang kita nak compare dengan actual figure, itu je dia nak kata Okay, soalan saya kata ni macam you know, Kalau variance memang part of the syllabus kan uh, Macam tu. But this is like uh, part of the performance but I think it's a bit uh, tricky Before we answer this question saya nak bagi tahu akan ada soalan yang macam ni dalam exam dan you guys pun okay again you dah pergi exam hari tu December kan. Soalan yang mungkin you tak expect ataupun lain dari yang lain sikit. So kalau you rasa susah kan, just flag it right and then move on to the next uh, question. Right? Dan tak, kalau you rasa eh so macam semua soalan dia saya flag contoh kan? itu maknanya itu maknanya uh, tak cukup preparationlah tu. So first thing first kena well prepare sekarang masa ada lebih kurang berapa lagi? Seminggu lebih kan? Ha, kena buat well prepare. Buat latihan sebanyak yang mungkin insya Allah uh, pastu, insya Allah boleh kan ha, walaupun mungkin nak skor tinggi tu that, that, is another story tapi yang nak kata satu prepare okey kalau you prepare insyaallah tak akan you flag semua soalan punya lah kan <laughs> kalau tidak memang -mana -mana, -mana, mana mana tak belajar lah tu ha, itu betul eh? itu itu just hakikatnya ha, eh? so insyaallah cuba buat betul-betul kalau soalan tu susah just flag. don't don't spend too much time on one question. It's a, it's a waste of time. Now, Igluco had budgeted for sales of, let's say, kalau I pakai highlight, kan, 30.9 within market worth of 61.8 million. Again, I harap you faham perkataan-perkataan perkataan yang digunakan. Betul tak, guys? market maknanya semua pelanggan yang ada dekat tempat kita jual tu lah dekat, kalau dekat Malaysia, Malaysia lah kalau dekat seluruh dunia, seluruh dunia lah tapi total total market tu 61.8 dan pecahan kepada market tu ataupun pecahan tu maksudnya eh, eh, benda ni sepatutnya semua orang dah faham kan tapi saya buat lagi sekali saya selalu bayangkan dipanggil kita ada dalam variant kita belajar kan dipanggil market size market ada dua, satu pasaran lah pasaran sebelum tu pasar apa maksud pasar kalau tanya saya pasar ada tempat berlakunya jual beli kalau fish market dekat pasar ikan ada orang jual ikan ada orang beli ikan sebab tu orang panggil dia pasar ikan fish market kalau uh, cloth market pakai uh, uh, pasaran uh, uh, pakaian uh, di situ tempat ada orang jual pakaian ada orang beli pakaian itulah ceritanya okey uh, tapi bila dah faham market pasar kan uh, pasar pecah kepada dua size dengan uh, Allahumma salli alaihi wa sallam market share uh, again yang salah faham soalan ni bukan soalan variance tapi ada something called market size variance market share variance dia berkait dengan sales volume ha, kan saya harap awak ingatlah yang mana satu planning yang mana satu operational ha, kena ingat tu nanti keluar air macam mana kan okay. tapi sekarang bukan variance so market share dan market size market size yang 61.8 tu lah keseluruhan uh, size pasaran tu banyak ni tetapi daripada 61.8 juta yang diwakili oleh di circle kan katakanlah daripada semua ni 61.8 juta ni kan dari segi kata kelajualan lah kan Letaklah apa, uh, kereta ke apa kan, cars So harga kereta tu you darat dengan bilangan kereta semua 61.8 juta, itu kecil lah, ni kereta mungkin tak sesuai buat. Tapi contoh lah kan, so daripada 61.8 ni tu Apa, 30.9 adalah your share ha, kan? Maknanya daripada keseluruhan pasaran tu Separuh tu customer beli daripada you Maknanya you menguasai separuh daripada pasaran Maknanya you hebat lah, Uh, berbanding orang lain mungkin kata kalau you company kata company I, company Amirul Ashraf and then BMW ada 10% A Mercedes 20, uh, 10%. Proton and, and you get what I mean kan? The slice of the cake. Right? Okey, kenapa nak kena faham yang tu guys? Sebab bila you baca balik dia punya bajet ni, dia sebenarnya nak bagi tahu kita percentage of market size. Daripada 61.8 juta besar pasaran itu, percentage of Pemilikan pasaran kita Untuk kita adalah 30.9 ni Daripada market yang besarnya 61.8 Nampak tak guys Ibaratnya saya kata Daripada 100 orang pelajar Dekat uh, UPTM uh, uh, 50 orang adalah student I ha, Maknanya 50% tu Adalah daripada keseluruhan student Nanti juga you get what I mean kan Let me not Spend too much time right? Okay setelah Okay itu yang Budget Okay 30.9 ni lah Kita nak compare uh, Kita nak compare dia Dengan yang mana Nanti kan we should be Use when assessing the The company performance So ini kita punya budget uh, Tapi kita nak, nak compare dengan yang mana eh? So I keep reading eh? Let me keep reading When the budget was drafted Ini yang bagi I Kalau I baca lah kan, I macam ini geramnya kan. kan uh, Dia macam distraction sikit Tapi you boleh guna benda ni It was assumed that inflation would be 3% Maknanya budget kan estimate guys You masukkan sale 30.9 ni dengan 61.8 ni dalam ni you dah include inflation dah. So ini kan bajet dan dia kata bila bajet tu dibuat dia dah include sekali inflation. Okay habis eh. And then after the end of the budget period it was this it was discovered that uh, apa inflation had been 2% ni yang yang actual uh, 2%. Okay tadi 3%. And the market had been worth 65%. Million dollar I nak tunjuk dekat you guys Dua cara Tetapi I tunjuk yang senang dulu uh, So cerita dia adalah I eh, buat macam ni je tau I tengok tau Ini market Size Ini market share eh, Ini dari segi percentage Bila market size kita adalah 61.8% million share kita adalah 30.9. Dia nak kata apa? Dia nak kata kita boleh cari percentage. So you tekan calculator sekarang 30.9 bahagi 61.8 darab 100 kan? Dia dapat 50%. Ingat ini apa guys? Ini budget. Apa maksud budget? Maknanya ini yang you estimate, yang you harapkan dan you jangkakan bahawa daripada keseluruhan market tu kita akan ada jualan separuh daripada Uh, market size tu. Maka bila yang betul-betul berlaku adalah 65 million. Kan you nak compare kan? You nak compare your budget dengan yang actual. Soalannya, dia bagi tahu tak apa kita punya actual uh, Allahumma Allah alaihi uh, revenue. Uh, dia tak bagi tahu kan? Uh, in this case, sebab tu kita kena cari. Itu yang soalan tanya tu, what is the sales revenue figure which should be used when assessing company performance. Uh, okay, so in this case, kita nak buat macam mana? Kita akan buat, uh, apa tu, uh, 50% ni, kalau bajet kita 30.9 ni sebab itu, itu adalah 50% daripada 61.8, maka you kena cari berapa 50% from 65. Uh, cuba tekan calculator, dapat tak jawapan. Okay. okay. Betul ke apa yang explain ni? Hmm. So kalau you tekan calculator 50% you akan dapat 32.5 Which is the answer? Uh, so jawapan kat sini dia kata 2 decimal place kan? Ini pun hati hatilah lah kan? Uh, dari segi decimal place, 32.5 uh, Itu je sah, uh, itu je <laughs> Ibaratnya macam ni lah, kalau uh, Kalau macam ni, guy. dia, dia cerita dia macam ni tau Katakanlah You tak tahu nanti you uh, lomba. Merentas desa kan, merentas desa Katakanlah uh, 10km, contohlah 10km, so 10km Ini saya bagi contoh mudah lah kan, senang Dia ambil masa 1 jam, ni you expect lah You training semua kan, kalau jauhnya tu 10km, you expect 1 1 jam, okay uh, So you boleh carilah, ibaratnya uh, uh, 1km tu bersamaan Dengan 0.1 jam, macam tu lah betul tak lah, guys ha? Sebab tu kalau jarak 10 ni pun jarak 10 lah Jadi 1 jam lah kalau you faham maksud saya kan Okay So ini budget you eh, ini budget you. Katakanlah bila you betul-betul pergi pertandingan mata desa, rupa-rupanya uh, bukan 10 kilo, uh, rupanya 20 kilo. Uh, 20 kilo. Rupanya 20 km. Ha. Uh, dan uh, Allah Masul Ali dia macam flex kan, you pun tahu kan. Katakanlah 20 kilo ni so bila you betul-betul pergi competition tu, you ambil masa sejam 45 minit. Tengok tak apa yang berlaku? Dia tanya, what should be used when assessing performance? So, you nak assess performance tu, so, alah, I budget sejam. Tapi dalam competition tu, sejam 45. Tak bagus lah. Betul ke macam tu? Kita akan kata, tak betul. Mana haci? Yang you buat satu jam itu, itu sebab 10 kilo. Mana boleh satu jam, compare dengan satu jam 45 minit, you kata you macam slow daripada apa yang budget, tak boleh. Ini sebab 20 kilo. Ha, itu yang saya nak tanya, what should be? So, you tak boleh compare dengan satu, uh, yang ni... Uh, dalam kes ni kan 1 jam 45 minit ni Katakanlah sorry 1 jam 45 minit ni Is what you What really uh, What you really uh, Took lah kan okay. Tetapi Kalau you tahu Asal bajet 10 kilo 1 jam Maka kalau 20 kilo You tahu kan You double the hours lah So kalau ikut target you Sepatutnya 20 kilo 2 jam Betul tak? 2 jam Tetapi yang you you uh, the, the time that you took Is 1 hour and 45 minutes So you akan kata apa? You akan kata Oh maknanya you better than your target Kan? You tak compare ni dengan 1 hour tu you compare dengan 2 hours sebab dia 20 kilo macam again macam flat sekali biasa dengar perkataan flat variance kan ah ha, itu sebenarnya yang basically soalan ni tanya sebab itu daripada yang budget tu yang ambil 50% maka 50% ni jadi guide untuk kita berdasarkan kita punya actual market tu ini kan 65 tu kita cari uh, satu uh, actual share yang we want to compare boleh tak uh, apa tu nisa and the rest ada soalan tak untuk bahagian ni? Saya rasa panjang lah juga kan untuk satu soalan ni ayat explain. Do you guys follow for this part? Ke complicated? Saya takut complicated sebab ada cara kedua yang lagi complicated <laughs> yang melibatkan inflation. Sebab mungkinlah lah Nisa boleh share eh? mungkin salah satu benda yang Nisa tertanya-tanya lah. Saya fikir I rasa sebab inflation tu dan inflation tu bukan saja-saja sebenarnya boleh guna. You akan dapat jawapan yang yeah, exactly the same 32.5. Nah, tapi dia tricky sikit. Kalau ada cara yang mudah, why not kita guna cara yang mudah kan? Honestly, I memang guna cara yang ni jugalah. In fact, I tak buat pun lagi. I fikir I akan buat, I akan guna cara ni. Tetapi, I jadi stuck sekejap. Awal-awal tadi I begitu kan? Sebab inflation tu, I rasa macam, ish. Tapi takkan tak guna inflation. I fikir macam tu. Uh, however, bila I pakai inflation, jawapan sama. <laughs> jawapan ni sama. Okay tak Nisa? Nisa dulu, and the rest. Is that uh, understandable ataupun macam mana? Boleh follow tak? Yang lain-lain kepening -lain... pening guys? Senyap je ni? Sekejap ada orang tak ni lah Okay faham je ah, faham eh betul eh? ah, ok Alright Yang ah. lain pun, you, you, guys can write like something in the chat Faham eh? Oh KB je lah ha? Kita KB kan? Adlina okay good Christina Alhamdulillah Okay nak Ok settle so, eh uh, I think I ta um, tak um, Tak payahlah spend time Explaining to you How do you uh, Take into account The inflation uh, Okay Unless kalau you nak request Nanti kita cuba buat yang tu Sebenarnya taklah Susah sangat ha, Cuma uh, I think Maybe we can skip dulu For now Dia adjust je So bila ni Dia dah masuk inflation kan You kena adjust je Macam mana nak adjust lah Itu kemudian Cuma I nak bagi tahu juga uh, I think you guys sepatutnya Dah tahu Tapi in case you don't kan uh, Bila you buat any question Dalam test reach uh, Macam mana nak buat eh let's see i close oh, no i want to end the gonna... you make a eh jap eh you want to end it lambat pula how do i oh, okay now let me use navigator i pergi dekat 3.4 we will attempt semua kan soalan kan okay we will attempt Sepatutnya all of you dah tahu kalau I tak silap eh, sepatutnya dah tahu you would see something like this kan You boleh navigate kan dalam exam, ada tahu navigator tu. Then, when you end the exam, Okay, sebelum saya tunjuk ini, saya eh? jawab soalan Danish. Bagus Danish, thank you sebab so Danish tanya to everyone. Eh. Uh, up to you guys nak tanya terus kat semua orang ataupun dekat saya. You boleh uh, tukar dekat tu tu kan kepada siapa kalau you malu. Tapi saya tak payah malu lah kan. Uh, sebenarnya tak juga Danish. Sebenarnya <coughs> Inflation tu ada gunanya. Ha, tetapi, I think benda ni, mathematically speaking, uh, kalau, macam mana nak kata, eh? uh, kalau you guna inflation tu, you kena guna, guna uh, inflation tu throughout your answer. Baru you akan dapat jawapan yang sama dengan yang tadi tu. So sama ada you tak guna inflation langsung, ataupun you guna inflation. Ha, tapi saya tak tunjuk dah tadi macam ni kalau guna inflation tu. Uh, so dia, um, in a way, I, I wouldn't say it is exactly to confuse, tapi it, somehow it, it is there to also pressure you juga dalam exam. Bolehlah macam tu. Ha. Sebab macam cara kita buat tadi, tak melibatkan inflation pun memang dapat jawapan yang tepat. Uh, but I believe insyaAllah soalan yang berbentuk begini, kalau ada pun tak banyak. Sama ada tak ada ataupun kalau ada pun tak banyak. Uh, I'm not implying that dalam exam nanti soalan semua senang atau straightforward. Taklah. Uh, tetapi uh, the fact that you ada soalan yang guna inflation pun boleh, tak guna pun boleh, I think jarang ada soalan yang macam tu. Uh, okay, okay. But hey, let me add value to that. Um, you know that bila you kena attempt semua tau, you memang tak boleh uh, langkau, you kena... Uh, tapi I tak jawab dah tadi kalau you tengok kan, question file, apa, apa I tak jawab pun, I just next, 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 next kan. Uh, tapi you guys, untuk exam itu dah dah jawab. Cuma I nak kata, okay, let's say I pergi kat soalan yang terakhir. And then, sorry, sekejap eh. I nak kata ada jawapan. Uh, ada jawapan lecturer je ke yang boleh access? Tak semua orang. Kalau you boleh masuk test reach, then you boleh access jawapan. So you end the exam. Yes. Yes. Ah, ha, Takpelah. Saya telah kan. Ah, ha, then, eh, mana jawapan? Tak ada pun lah macam tu kan? Ah, ha, sabar. You kena exit. Nampak tak? Yang I think you guys dah tahu pakai ni kan. You boleh assign. You kena pergi kat sini. Let's say performance management. Ada banyak SSC official resource ni. If you can see. Ada past exam library. Practice exam and so on. You boleh assign kan. Bila you assign baru dia akan keluar dekat tepi ni kan and then you boleh buka okey so you believe you dah attempt semua tau attempt semua tu maknanya you dah go through you dah at least tengok page tu walaupun you tak bagi jawapan macam i buat tadi I tak bagi jawapan pun bila you dah pergi dekat semua soalan then you and exam macam tadi kan nampak tak dekat atas ni ada home ada mark Some of you mungkin dah tahu tapi uh, minta maaf kepada yang dah tahu kalau benda ni berbentuk ulangan tetapi untuk yang tak tahu kan at least now you know belah ni kan home belah tu ada mark mark ni maknanya you nak marking sendiri Ha, so tadi, uh, so katakanlah tadi apa tadi PM pass and practice exam. Tadi I think PM March June kan? Oh no no, pre March tadi. So I tekan self mark. Bila tekan self mark tu, dia akan bagi jawapan lah. Ha, dan dia bagi jawapan tu sebenarnya tujuan. Dia bila you nak attempt, you nak check jawapan you. Ha, macam ni lah kan. So kalau you pergi dekat soalan nombor 8. Okay, benda ni I hope you guys tahulah sebab kalau kita buat soalan yang kita tak tahu jawapan Kan tak best Kan kita nak check je kat jawapan So ini guys ni Tutorial alternatively Yang I buat tadi tu lah <laughs> Jabat 3025 kan ha, Kalau you nak guna inflation yang ni Okay but again I don't wanna spend time uh, Explaining this Senang je ni sebenarnya So you boleh baca sendirilah You boleh baca nanti you guys cuba tengok Okay Nanti tengok senang je uh, Tapi jawapan ni exactly macam ni 32.5 ni jawapan dia kalau dia Consider the inflation tapi juga jawapan dia 32.5 juga sama kalau you tak guna inflation so again i don't think soalan macam macam ni uh, i wouldn't say there will be no but but uh, tak banyak kalau ada pun sebab dia macam betul juga apa yang dia sebut tu maybe a bit confusing kan kalau inflation tu tak payah guna kenapa nak kena ada dekat situ <laughs> kan uh, Okay. now what i want to do kalau ada soalan boleh terus tanya Jis kita ni interaktif je guys tanya terus especially we regard to apa yang kita sedang bincangkan lah tapi kalau nak tanya yang lain pun tak apa okay. Uh, maybe I want to go to soalan oleh uh, uh, apa tu Nisa nanti oh nanti I kena bagi juga link yang baru tau guys eh uh, lagi 10 minit ni insyaAllah kita cuba dap dapat dap dap 2 atau 3 session eh no not 2, 3 atau 4 session so tadi Nisa tanya juga soalan Okey, ini result lah. Okay. I, I nak pergi home balik. I nak try balik. Mana dia kat sini eh. Attempt guys eh. Again, uh, I think it's a good practice. Lagi banyak set of questions that you do, uh, the better it will be. Okay. Oops, sorry. dia marah. Okay. Nanti Dennis boleh bagi tahu. I think Dennis nak uh, soalan spesimen kan. Nanti kita tengok soalan spesimen juga. Kita cuba discuss sama-sama insyaAllah. Allah. Ya, Ali nak migo navigator. Oh dia tak bagi kot. Eh dia bagi ya. Okey, good. Ha. Okey. Session C. Ini soalan apa eh? Oh ini soalan variance eh. So, sikit lagi saya gambaran kan. Uh, last time kita bincang pasal transfer pricing. Uh, tapi dalam bahagian performance measurement kan dalam soalan performance measurement sekejap eh? kita tulis sikit ha, Ini saya bukan jawab tau ha, I just nak bagi gambaran sikit you guys pun boleh tambah guys tambah please maksudnya apa je yang dalam bahagian performance measurement ok so satu you wanna measure performance lah kan uh, cuma measure performance tu boleh jadi dalam bentuk financial dengan non financial. Ini saya harap you faham betul. -betul. Kita ambil gambaran besar dulu sikit guys eh. Alhamdulillah sorry. Hmm. Um, bila financial you ada ratio analysis lah yang ni memang tak boleh elakkan you mesti memorize and understand. Maknanya you boleh explain all formula. Ni tak boleh buat apa-apa guys. Memang masa saya tak boleh buat apa there is no excuse. Memang kena tahu. Contoh kalau kita ambil current ratio which is your current asset at last saya tak CA jelah divided by current liability. Okey itu you memorize formula dia. Nak cari current asset dalam financial statement, extract of financial statement dengan current liability itu satu hal lah. I think that should not be a problem lah kan. Okey tapi You kena understand kan? Apa maksud understand? Sebab you nak explain nanti. Uh, so you akan kata number one sebut je current ratio you know it is about liquidity of the business. And then the ideal <coughs> current ratio is actually one. Although uh, it depends on the type of business juga sebenarnya. Okay. Um uh, let me leave it that nak katanya ada beberapa ratio yang uh, you tak boleh kata bahawa semua jenis bisnes dia punya ratio mesti macam tu tak tak uh, sebab itu kan ada banyak cara kita buat comparison betul tak maybe dekat atas kali ni bila kita nak measure performance kan kita mesti compare uh, apa dia punya perkataan guys uh, yang you, I nak you guys ambil dipanggil Allahumma salli alaihi Meaningful Contoh yang I, I, I bagi you eh? Perkataan meaningful guys Kalau soalan performance Dia boleh guna Dia boleh guna okay. Tapi dengan saya macam mana tu Katakanlah saya kata Saya boleh berlari laju tau Ini contoh 100 meter Saya boleh ambil masa Contoh lah World record berapa 7-8 saat kan 100 meter Katakanlah saya boleh ambil masa Saya tak lajulah Katakanlah 15 saat Sangat slow kan 15 saat And then I kata Oh Anak saya yang 4 tahun tu Dia ambil masa seminit. 100 meter seminit. So air 15 saat. Ada air yang 4 tahun tu 1 minit. Maknanya 60 saat. Maknanya air bagus. You akan kata apa dekat air tu? kata sir, that comparison is not meaningful. Kenapa? Lah, air orang dewasa bandingkan dengan Allah SWT uh, anak kecil, budak kecil. That, that, that comparison, that measuring my performance laju ke tak air berlari is not meaningful. You guna perkataan tu. Kenapa not meaningful? Ah, you fahamlah kenapa tadi kan? Okay. Itu satu sebab. Maybe you don't compare the right thing. Number one. Number two. Okay, ni ayah ni dia. Okay, okay dah. Kadang-kadang, apa lagi yang tak meaningful guys? Uh, you, again, I'm talking about performance here. Contoh ambil variance. Variance eh. Okay, nanti I type variance tu. You nak measure performance of sales manager dengan eh? You nak measure sales manager punya performance Tetapi you tengok Material price variance Kan? Okay? Then it will be like huh? Material price variance tu adalah purchasing department punya kerja. Purchasing department yang pergi beli material. Kalau dia beli material daripada supplier yang charge mahal, maka material price adverse tak bagus. Adakah nak blame sales manager? Tak ada kaitan. Apa kata tak ada kata ni? Not meaningful. That evaluation is not meaningful. Sebab apa? Sebablah lah, itu bukan within his control lah nampak? <laughs> Dalam kes ni, material price variance is not within the control of sales manager. Apa dia nak tengok apa? Tengoklah sales price variance, tengoklah sales volume variance. Nampak tak? Again, saya nak tunjuk apa ni perkataan meaningful tu. Sebab measuring performance ini adalah benda yang you kena buat dalam PM. Saya eh, bagi you contoh lagi guys. Nanti kita akan buat soalan nanti Nisa tanya. ROI dengan RI? ROI dengan RI. Sorry, saya tak tulis. This. Some of us are visual. You may appreciate kalau saya tulis kan? Okay, sekejap saya tulislah kat bawah ni kita ada transfer price tadi tu. Ha, ini sama juga kan? Kenapa nak kena set transfer price yang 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 adil sebab kita nak make sure bila kita measure performance adil untuk dua-dua division. Okey dah, itu settle dah eh. Variance and then okey, saya sebut ROI dengan ROI. Perasan tak formula apa yang diguna? ROI lah kita ambil contoh kan eh. Profit bahagi investment betul tak? Return which is profit divided by investment kan? Tapi you perasan tak dalam formula dia tak kata profit je. Dia kata controllable profit. Kenapa? Kalau you guna profit yang dia tak boleh control, yang you evaluate tu not meaningful. Tak aci, tak aci, tak tak bermakna, tak adil. Last I bagi dekat you. Operational and planning. Operational yang within the control, planning variance is not within the control. Therefore, kalau kita uh, Allahumma salla alaihi, evaluate the performance of manager by only looking at the adverse Planning variance Planning variance That means That evaluation Is not meaningful That evaluation Is not fair Nampak So perkataan meaningful ni You boleh guna It is not fair It is not meaningful Okay So I nak kata Lagi satu comparison tu For you to make The performance itu uh, Clear and meaningful You kena compare sama ada dengan apa guys Dengan target Target ingatkan anda dapat say 1 juta Tapi dapat 0.9 juta So mungkin tak bagus Nombor tu you boleh compare dengan Allah SWT apa? Uh, industry average. Uh, semua you tahu lah guys. Okay. And then maybe uh, Allah SWT competitors. You kena ingat tau. Okay. Ni satu sikit. Kadang-kadang takut orang tak faham. Industry average maksudnya apa? Katakanlah dekat Malaysia yang jual kereta. Uh, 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 bukan proton je. Tapi ada juga kereta-kereta lain lah. You tak pandai buat, buat kereta ni kan. Tapi katakanlah ada berapa eh. 50 brand kereta kat luar sana atau company yang manufacture kereta 50. So industry average maksudnya apa? Ambil semua 50 tu averagekan dia punya revenue contoh atau uh, revenue growth dia. Ambil semua 50 tau, averagekan. Itu namanya industry average. Tapi kita tak kena buat macam tu. soalan yang akan bagi industry average yang sekian macam tu. Okey? Itu industry average. Apa kom, apa beza dengan competitors? Bukankah kalau you adalah syarikat kereta dan ada 50 syarikat termasuk you bukankah semua tu kompetitor kan? Jawapan ni, ya yeah, semua tu kompetitor tapi sebenarnya bila kita cakap kompetitor sebenarnya kita merujuk kepada key competitors. Okey, macam mana pula jadi key competitors daripada 50 syarikat tu Ini bagi gambaran tau. 50 syarikat mungkin 25 tu bahagian ataupun kategori kereta mewah. Mercedes, BMW, Lexus ke apa lah kan Biskut Lexus Biskut mana ada juga kan Something like that lah eh Tapi So kalau you adalah macam I think lah I think Proton uh, Again, aku tak pandai sangat buat kereta guys. teman I nak kata Kalau dia keluarkan kereta yang biasa-biasa Untuk normal family punya use tu You tak boleh lah compare You tak boleh lah kata like uh, Mercedes tu dia punya key competitor Kan? Uh, so key competitor untuk Proton mungkin Pro 2 ke Ataupun yang Toyota, Honda yang versi yang you know like certain certain uh, type sedan punya kereta dan sebagainya. So kan beza tu. Uh, so kita dengan competitor tu sikit lagi lah berbanding dengan industry average tu the whole uh, industry. We have less than a minute. Uh, I'm going to continue by giving you another link. Okay guys eh. I hope lepas ni kalau ada soalan tertanya terus. I nak pergi buat soalan dengan uh, yang ni saya tanya. Eh? Yang Danish pula insyaAllah. Sorry guys eh. Uh, let me give you another link.